Adakah anda tertanya-tanya bagai ataupun ingin tahu bagaimana kehidupan seharian seorang manusia terkaya antara seorang manusia terkaya di Malaysia dan bagaimana beliau bermula? Apakah yang menjadi batu loncatan ataupun yang menjadi spark kepada kejayaan beliau? Jika anda ingin tahu jawapan kepada soalan-soalan tersebut, saya ada satu buku yang sangat sesuai untuk anda selepas visual ini. Klik butang subscribe dan juga ikon loceng untuk tidak ketinggalan tips-tips hebat dari kami. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bertemu kembali kita dalam satu lagi episod Malaysia Membaca. Bersama saya khusus Sabri Hassan. Baiklah, seperti yang telah saya janjikan sebentar tadi, dalam episod kali ini saya akan berkongsi sebuah buku yang sangat menarik yang dinanti-nantikan oleh ramai manusia sebenarnya. Sebab individu yang menjadi tajuk buku ini adalah seorang kita cakap elusive billionaire yang jarang diprofilkan di media masa yang hidup dengan penuh privasi dan penuh rahsia tapi kekayaannya sifat dermawannya bukan lagi rahsia kepada kita rakyat Malaysia beliau sering berada maksudnya wang beliau beliau sering memberi bantuan kepada projek-projek yang memerlukan dan ketika negara setengah tempat di negara kita mengalami bencana. Individu yang saya maksudkan adalah Tan Sri Syed Mota Al Bukhari dan buku yang saya maksudkan adalah autobiografi, autobiografi beliau yang bertajuk Syed Mota Al Bukhari A Biography. Tulisan Premilal Mohanlal. Okay, penulis telah menjalankan sisi temuduga ataupun penulis sebenarnya telah saya tak sure diassignkan ataupun telah membuat proposal kepada pihak Tan Sri untuk menulis autobiografi beliau dan diluluskan. Tetapi bagaimana ia bermula, hasilnya adalah buku ini. Di mana hasil daripada temubual yang, yang dan wawancara yang dijalankan oleh penulis, penulis telah mengumpul hasil-hasil wawancara tersebut dan menjadikan ia dalam sebuah bentuk buku. Dalam uh, sebuah bentuk autobiografi. Okey. Uh, Aa, kebelakangan ini wujud beberapa bentuk autobiografi dalam bentuk dialog ataupun dalam bentuk wawancara yang telah diterbitkan terutamanya aa, yang berkenaan dengan ataupun yang mana fokusnya adalah pimpinan tokoh politik sesebuah negara namun dalam buku ini walaupun maklumat yang diperoleh adalah dalam bentuk wawancara tetapi penulis telah mengolah semula wawancara tersebut aa, dan menjadikannya dalam bentuk cerita yang biasa kita lihatlah jadi dia bukan dalam bentuk dialog aa, seperti kalau aa, anda pernah baca aa, Dialog bersama Tun Mahathir, dialog bersama Lee Kuan Yew, dialog bersama aa, Taksin Sinawat Bukan So aa, walaupun kontennya didapati dari segi bentuk wawancara Namun ia telah diolah kembali untuk jadi lebih menarik dalam bentuk aa, tradisional sebuah autobiografi Sebelum itu buku ini saya telah beli di MPH pada harga rm 1990 untuk sebuah autobiografi dan autobiografi yang sangat ditunggu-tunggu buku ini agak murah sebenarnya RM19 untuk sebuah autobiografi yang menarik uh, ia agak murah jadi saya rasa it's fitting sebenarnya kalau kita tengok uh, cara Tan Sri Syed Mohtar membawa diri maksudnya cara beliau conduct himself seorang yang humble dikatakan seorang yang humble uh, low profile kalau uh, ramai orang memilih pelbagai tajuk yang menarik yang kita cakap eye catchy lah yang bombastik sebagai tajuk biografi mereka tapi Said Mota kalau kita lihat tajuknya Said Mota Al-Bukhari a biography cukup simple cukup direct to the point very low profile very humble tajuknya pun sudah illustrate orangnya dan uh, jadi ia memberi kita satu insight lah kepada apa yang kita akan dapat daripada buku ini. Okey, sebelum kita pergi lebih lanjut, buku ini diterbitkan oleh PVM Communication uh, dan diterbitkan pada tahun 2012. So, sudah beberapa tahun buku ini diterbitkan. Uh, kebanyakan autobiografi kebelakangan ini bila kita di, bila dilancarkan, dia dilancarkan secara macam uh, bukanlah besar-besaran tapi agak ada profil sedikit lah, tak low profile sangat. Dan bila dilancarkan, ia uh, yes, dengan cepat mendominasi carta bestseller. Namun uh, biografi uh, Tan Sri Said Mota ini begitu orang cakap slow motion tetapi konsisten. Sehingga hari ini buku ini masih berada di kedai-kedai buku dan masih boleh didapati lagi. Okey, uh, mari kita terus ke isi buku tersebut. Okey, uh, Kebanyakan autobiografi oleh tokoh-tokoh terkemuka memang lumrah lah ditulis oleh seorang pembantu ataupun seorang ghost writer. Namun aa, biasanya partisipasi daripada fokus daripada daripada objek yang menjadi subjek autobiografi itu masih ada. Cuma dalam buku ini sebab aa, saya rasa uh, Tan Sri Said Mota tidak terlibat dalam proses penulisan. Beliau menjadi subjek wawancara Dan mungkin ada kaki tangan beliau yang Membuat review, bacaan, edit, etc Tetapi penulisan daripada Tan Sri Syed Mota tu sendiri tak ada saya rasa Jadi dia memberi impak kepada sebuah autobiografi Sebab kita pertama kita tak tahu Macam mana voice Tan Sri Syed Mota Tapi saya percaya Buku ni ditulis bukan daripada voice beliau Jadi ia menjadikan Uh, sebuah autobiografi itu kurang asyik. Uh, jadi dia menarik sebab kita tak banyak information mengenai Tan Sri Said Mota. This is uh, in one place uh, quite okay, quite okay, tapi tak cukup untuk menjadi sebuah autobiografi yang hebat. Uh, setanding dengan autobiografi atau biografi lain yang berada di pasaran. Sebab uh, we want more, we need more, readers need more. Especially Uh, dalam buku ni ada bercerita mengenai bagaimana mana uh, permulaan Tan Sri uh, dalam bisnes sampai tanda kerajaan uh, etc etc kemudian bagaimana beliau mendaki puncak dan bagaimana beliau uh, menjadikan integriti sebagai satu tunjang utama perniagaan beliau. He's uh, a man of few words, but uh, he delivers what he promised. Cuma sebenarnya kalau bila kita baca uh, auto tersebut autobiografi saya rasa yang lebih menarik dan yang lebih uh, beneficial di samping cerita rags to riches tu adalah kita nak faham bagaimana seseorang subjek itu berfikir bagaimana cara berfikir beliau bagaimana visi beliau uh, sub, mac, macam mana pengalaman-pengalaman beliau membentuk menjadikan beliau uh, insan pada hari ini bagaimana beliau menghadapi satu masalah dan bagaimana cara berfikir beliau dalam nak menyelesaikan masalah tersebut. Jadi saya rasa dalam buku ni dia kekurangan dari aspek itu. Yang kalau saya rasa kalau boleh buku ni dikemas kini dengan catatan ataupun dengan hasil tulisan tansri sendiri aa, diperkayakan dengan hasil tulisan tansri aa, mengenai isu-isu semasa ataupun masalah-masalah semasa yang terjadi dalam bisnes beliau, dan beliau boleh macam elaborate sedikit bagaimana aa, dia panggil panggil apa? Trend, uh, dia punya thinking process dia punya th thought of trains of thought tu dia akan sangat sangat membantu dan akan menjadi double lebih beneficial buku ni as it is it's okay uh, not bad uh, memberi kita sedikit macam mengalas perut informasi uh, kelaparan informasi mana tansil Said mortal but I believe a Malaysian we deserve uh, another book with a bit more meat dan saya harap uh, Tan Sri Syed Muhtar akan mengeluarkan satu uh, autobiografi dalam edisi kemas kini yang dapat menjawab soalan-soalan yang saya uh, kemukakan sebentar tadi yang boleh memberi sudut pandang daripada angle tersebut. Baiklah, untuk buku Syed Muhtar Al-Bukhari ini saya sarankan sebagai bacaan kepada usahawan-usahawan di luar sana yang sedang menaiki puncak, kepada uh, mereka yang berminat uh, untuk menceburi bidang bisnes, mempertimbangkan uh, maksudnya pros and cons dan masih mencari-cari leluhur tujuh. Nak ke tak nak ke masuk dalam bisnes, baca buku ini. Uh, mungkin ia boleh menjadi uh, inspirasi kepada anda dalam membuat keputusan uh, terjun ke dalam kancah keusahawanan. Baiklah, untuk autobiografi Syed Muhtar Al-Bukhari, saya beri 6 10. Saya jumpa lagi dalam episod akan datang di mana kita akan review lebih banyak buku-buku yang menarik dan memberi input ataupun memberi uh, menganalisis untuk anda buat pilihan buku-buku yang uh, mana yang hendak anda baca. Saya jumpa lagi. Assalamualaikum.